wasiat yang disampaikan semasa Raja-Raja Melayu menurunkan tanda tangan persetujuan pembentukan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu pada 5 Ogos 1957 ialah Pertama, kami namakan dan kami panggil akan dia bumi yang kamu pijak dan langit yang kamu junjung. Persekutuan Tanah Melayu. Kedua, kami isytiharkan dan kami simpan untuk kamu dan kami benarkan kamu isytihar dan simpan untuk anak cucu kamu selain Gunung Gana, Tasik dan Hutan Simpan, Tanah Simpanan Melayu sehingga nisbah 50%. Selebihnya, kamu rebutlah bersama-sama kaum lain. Ketiga, bagi menjaga kamu dan bagi melindungi anak cucu kami serta harta milik kamu, kami tubuhkan Regimen Askar Melayu Diraja selain untuk membanteras kekacauan dalam negara dan ancaman dari luar negara. Keempat, kami kekalkan dan kami jamin kerajaan dan kedaulatan Raja-Raja Melayu memerintah negara ini. Kelima, kami isytiharkan Islam adalah agama persekutuan. Keenam, kami tetapkan bahasa kebangsaan ialah bahasa Melayu. Dan ketujuh, kami amanahkan dan kami pertanggungjawabkan kepada Raja-Raja Melayu untuk melindungi kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum-kaum lain.